Sekejap, tunggu dia gas dia habis tu. Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, video kali ni aku tak review makanan, tapi aku nak cuba Cola Ghost Pepper ni. Sebelum ni aku dah tengok dah dekat mana-mana kedai pasar raya ataupun dekat 7E yang memang ada jual benda ni, Cola Ghost Pepper bersama dengan ni lebak noodles ni. Tapi aku takkan makan lebak noodles ni sebab aku dah makan dah 2 kali dah aku makan. Video sebelum dah tahun lepas, tak aku tahun lepas lah video tu, dengan lagi beberapa tahun lepas. Dan kali ni dia datangkan dengan air Cola Ghost Pepper untuk Halloween edition limited edition punya Halloween. Sebab dia punya ada tulis kat sini Halloween limited edition tu aku. Okay, ada yang cakap yang pedas, ada yang cakap minum je dah pedas, ada yang cakap minum macam minum cili apa semua tu kan. Aku ni memang tak pernah minum, tak pernah lagi cuba sebab aku masa video yang tahun lepas tu aku sakit perut, memang betul-betul sakit perut gila makan lebak noodles ni. Aku pergi klinik, hospital buat check up apa semua. Dia kata aku dah tak ada makan pedas. Tapi kalau sekali-sekali boleh lah, sekali makan pedas macam lebak noodles ke sekali lah. Tapi yang babak air ni tak pernah je aku jumpa air pedas-pedas ni. Tak pernah jumpa air pedas. Apa masa ni? Jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Oi. Nampak? Lagi. Buat kecil. Wait, bau dia sampai kat hidung, sampai kat tengkuk pula, dekat kerongkong ni. Sekejap sekali. Macam memang betul lah orang cakap, memang macam bau cili. Nak senang aku letak dalam cawan senang letak dalam cawan, bau nampak, bau real kan. Sekejap. Okey dah. Aku siap letak ais lagi supaya boleh mungkin mantu pedas boleh kurang sikit, walaupun hanya beberapa persen je hidang rasa pedas. Tak tumpah Sekejap, tunggu dia gas dia habis tu. Okay, boleh tahan dia punya bau dia, boleh tahan sampai ke hidung. Okay, nak tunggu dia habis gas dulu, dan dia boom. Ya Allah ya Rabbi, apa ini bau ni isi belum minum lagi ni, ya Allah. Okey, aku ada sediakan ais cap. Okey, tak apa masa lagi. Ya Allah. Okey, tak ada apa. Kau kena sikit-sikit Mak aku jenis tak boleh minum air gas yang minum macam biasa. Aku tak boleh sebab tak tahu lah, mungkin orang kurus memang macam tu ataupun aku je macam tu. Okay, tengok sekali. Aku rasa ni tak boleh kemam terus tau, macam kau minum biasa kan. Minum dulu
terus terang tak boleh, memang pedas keluar dia. Aku kena sikit-sikit tau, sebab aku jenis tak boleh naik gas yang terus tu. Okay. Rasa cola, rasa kau macam cola ada, tapi dia kebanyakan rasa cili lah. Dia rasa cili, macam cili kering macam tu. Betul lah, macam tak. Sebenarnya aku tengok YouTuber lain. Tak pedas mana lah. Dia pedas masa dia nak masuk je. Dia nak masuk tu dia macam pedas. Macam pedas dikit masuk dalam tu. Kalau minum je memang rasa pedas lah. Ni pendapat aku Aku rasa kan, aku lagi lela minum air ni daripada makan debak noodles ni. Sebab debak noodles ni dia lagi pedas lah. Tak tahu, mungkin lah macam aku makan juga malam ni ke. Aku record petang ke. Petang. Dia memang lidah memang terasa, lidah apa rasa. Okay. Daripada segi rasa memang kosong, zero. Zero tau, zero. Zero. Okay, zero. Memang rasa cola. Okay, rasa cola dia memang zero habis. Tak ada rasa langsung rasa cola. Rasa cili kering je semua. Rasa terbaik lah. Sebab dia ni aku rasa dia geng dengan syarikat Curbs ke Chips, aku tak tahu. Okay. Pandai ada orang yang buat air yang pedas-pedas kan. Tak semua orang boleh minum tau sebenarnya air pedas. Okay. Nampak? Aku nak reda sikit. Tu yang happy ni. Sekali lagi Sekali lagi tak beranjak pun air. Okay. Memang betul. Masa dia masuk je, dia dekat bahagian bibir ni terasa, lidah sikit terasa. Lepas tu kepedasan tu keluar dalam berapa saat je, dalam 10 saat, 7 saat macam tu lah. So pendapat aku, siapa nak cuba boleh, tak masalah. Tapi kalau ada budak-budak kita kan, budak-budak kita pula, budak-budak bawah umur, bawah 12 tahun kan, cuba kena pantau lah. Dia berapa takut. Kadang perut dia orang ni sensitif kan, budak-budak ni sensitif. Okay. So itu saja untuk video kali ni. Harap video ni dapat penilaian yang bagus, nonton yang bagus. Okay. Terima kasih. Video saya.